unboxing. Oke. Okay. Unboxing ini barang baru ya, barang baru sampai. Oke, okay. Unboxing. Macam biasa kan, maklumat yang berkaitan ada nombor telefon kau, alamat rumah kau ni. Hari ni kena keluarkan dulu. Takut terlupa. Okay. Ini CNT. Okay. Ini dia. Okay. Lembing yang siap dengan dia punya sarung. Ini cuma dia tak ada dia punya, dia tidak ada dia punya batang lah. Okay, ini daripada negeri Kelantan. Terima kasih Cikgu Anwar Jibrail, panggil Ustaz. Okay, kalau siapa-siapa nak tengok orang, boleh tengok dalam apa, Store Buruk Anwar Jibrail dekat dalam FB. Okey. Okey. Dia jenis lembing yang saiz kecil lah. Saiz saiz halus. Okey. Ini mungkin lembing Kelantan kot. Nampak dia punya. Tak tahulah Kelantan apa, tapi sebab dia punya ni, bahagian ni, yang ni, mal dia ni berbentuk segi 6 hexagon. Saya rasa ini mungkin daripada utara, sebelah utara semenanjung Tanah Melayu, sama ada daripada Perak ataupun Kedah. Wallahualam bissawab. Tapi dia sangat menarik, sangat cantik, antik dan berpamor. Ini belum dibasuh lagi ya. Insya-Allah nanti saya akan basuh. Kita cantikkan. Ini kalau sekali tengok macam pamor miang Perak. Tak tahu apa lagi ada pamor tepi dia ni kan. Mungkin pamor beras utah. Cuma bahagian di bahagian apa, pucuk lembing ni dah dipenuhi dengan karat, termasuk bahagian pinggang dia. Cuma bahagian pangkal ni, sosoran dia ni masih nampak kemas. Di sebaliknya pula dia agak dah berkarat, ni perlu dicuci. Ada ketandaan kat sini, mungkin ni ketandaan mungkin ni ketandaan guard. Okay. Puting dia ni atau besi ni jenis jenis bulat. Okay, runcing di hujung. Okay. Sangat menarik. Okay, walaupun kecil, ini kiranya keris apa sekali pula, lembing Melayu yang paling kecil saya dapat. Ini dapur dia memang dapur semenanjung lah. Okay, terima kasih. Cikgu Noah bagi ni hadiah lah kot daripada dia. Okay lah, ni boleh bagi bini buat potong apa, untuk potong bawang ke apa kan, sesuai untuk dipakai di dapur. Tapi siap ada bunyi gitu. Oh, tajam ni. Ini kita boleh bagi, ni boleh bagi rumah lah untuk potong bawang kan. Okay. Siapa yang nak tengok barang-barang antik, bolehlah pergi dekat page FB Store Buruk Anwar Jibrail. Jangan lupa. Terima kasih Ustaz, barang menarik. Alhamdulillah.